Wah, dah pandailah dia. Kira dari 1 sampai 20. Soon dah kena mula ejaan dengan aunty, okey? Okey? Bye. Anak saudara kau Wah, dah besar dia Dah pandai hijau dah. Itulah. Tapi kalau kita suruh dia butang baju dia, berterabur. Kiri masuk kanan, depan ke belakang. Alah, biasalah budak-budak. Ada yang lain-lain. Ada yang cepat cakap, ada lambat jalan, ada yang tak boleh multitask lagi. Itulah. Kita pun risau pasal perkembangan dia. Kau buat apa kat sini sebenarnya? Tak adalah, kat dalam tu bising lah. Aku tak boleh fokus. Jadi aku nak cari ilham dengan kopi. Ni ilham kau ni. Dola Diru. Dola Diru? Bola biru lah. Zuhairi. B dengan D jauh, Zuhairi. Kau ni banyak masalah rupanya. Apa yang aku belajar kat sekolah? Untuk episod kali ini, kita sentuh tentang isu pembangunan anak-anak. Ada yang cepat, ada pula yang lambat. Betul, Ainun? Betul sekali. Dan lain anak, lainlah cara dan tahap pembangunannya. Dan hari ini kita akan bincangkan bersama Dr. Tan Mei Yi. Juga bersama selebriti undangan Junaidi Sali dan Biwa Mastura yang akan berkongsi pengalaman mereka menangani fasa pembesaran anak-anak mereka. Apakah yang bakal dibincangkan dan bilakah ibu dan ayah harus rasa tertekan jika anak tidak tunjukkan sebarang peningkatan? Semuanya dan banyak lagi akan dibincangkan nanti dalam Sembang Sihat. Setiap kanak-kanak belajar dan memahami dunia dengan cara berbeza. Ada yang cepat tangkap isyarat emosi. Ada pula yang masih belajar untuk fahami perasaan orang lain. Betul tak, Ainun? Betul. Dan saya boleh lihat perbezaannya di antara anak-anak saya yang berbeza usia. Kadang-kadang yang buat mereka semua faham bila saya pekik. Baru semua faham. Dan hari ini untuk sembang tentang pembangunan kanak-kanak ialah pakar perubatan pediatrik Dr. Tan Mei Yi. Dan juga selamat datang kepada selebriti undangan kami Biwa Mastura dan Junaidi Sali. Selamat datang. Ya, dan kita mulakan dengan segmen tafsiran atau dekod situasi. Tapi saya dengar kali ini lain sikit. Betul ke, Doktor? Okey, betul. Untuk dekod kali ini kita buat macam aktiviti atau permainan, boleh? Boleh. So, Sally N test, itu nama ujian ini. Sally mempunyai satu bakul. Okey. N pula mempunyai sebuah kotak. Okey. Kan Sally mengambil orange dia dan letak dalam bakul. Lepas itu kan Sally dia keluar dari bilik itu. Okey. Ya. And then N yang pakai baju hitam itu, dia nampak orange itu, dia ambil dari bakul dan masukkan ke dalam kotak dia. Sekarang Sally dari bilik yang dua, dia masuk dalam bilik. Di mana Sally akan cari orange dia? Apa jawapan anda? Dalam kotak. Anda? Cari dalam kotak dan sekeliling. Kalau jawapan saya cari bakul lah. Sebab saya last lihat dalam bakul. Anda? Kalau saya mungkin ambil orang yang lagi satu. Dia dalam peti sejuk. Aduh, Wah, idea. jauh. Mungkin. Dia Buat apa nak berebut? Ada banyak dalam peti sejuk. Itu pun betul. Jadi doktor, boleh tak doktor jelaskan ujian ini? Okey, sebenarnya ujian ini atau aktiviti ini menguji pemahaman seorang individu sama ada dia ada kepercayaan sendiri. Ya, maksudnya pemikiran dia sendiri sebagai seorang individu. Kan Sally, dia meletakkan orange itu dalam basket. Kan? Dia pergi, dia pun tahu dia letak dalam basket. Jadi biasanya dia akan cari di mana dia letakkan. Okey. Ya, jadi keupayaan ini akan membantu seorang individu itu memahami aspek sosial dan komunikasi dan interaksi yang efektif. Adakah tafsiran kita salah, Doktor? Bukannya salah, I think aktiviti ini bukan khas untuk melihat kemahiran yang spesifik. Penting ia juga menguji atau pemahaman, ya, sama ada faham soalan saya ke tidak, ataupun perhatian sama ada kamu ada mendengar apa yang saya tanyakan, mencari kat mana, dan lagi satu pemikiran kognitif. Ya, so itu I think yang aktiviti ini meng-highlightkan ada aspek atau perkembangan yang mungkin berbeza. Kalau kita tengok perkembangan itu, perbezaannya umur tahap itu sangat berbeza, ya, jauh, ataupun ada kemunduran perkembangan mereka, lebih bagus jumpa pakar untuk dapatkan nasihat. Okey, doktor, saya biasa dengarkan anak perempuan ni takkan ngadap masalah autism. Betul ke? Memang betul kanak-kanak lelaki ada lebih berganda, 2 atau 3 kali mendapat diagnosis autism. Tapi yang kanak-kanak perempuan pun boleh dapat autism. Yang penting kalau
lewat dari itu dan lebih baik tu memang ada sesuatu yang perlu mendapatkan penilaian. Apakah yang dimaksudkan lewat? So biasanya apabila kita memantau perkembangan seorang kanak-kanak itu adalah tahap atau umur yang biasanya mungkin 90% atau untuk kanak-kanak yang akan mencapai perkembangan itu. Kalau tidak lagi mencapai pada umur itu dan kita bilang tu lewat, ya, dan tapi bukan yang semua itu lewat tu ada masalah, tapi itu satu simptom yang boleh harus dipantau harus dipantau untuk mendapat penilaian yang lebih. Doktor boleh bezakan tak bezanya antara autism dan ADHD? Yang ini memangnya ada ramai orang yang keliru sebab ada yang simptom autism dengan ADHD yang bertindih. Tapi sebenarnya apa itu autism ada ciri-ciri dalam dua bidang. Yang satu itu kecabaran atau masalah komunikasi secara sosial dan interaksi, itu satu. Ya. Dan yang kedua itu perbezaan dalam tingkah laku mereka. Sama ada tingkah laku yang berulang-ulang ataupun ada mesti mengikut rutin atau pembezaan sensori. Sebaliknya ADHD itu seperti apa yang nama dia itu cakap, attention deficit atau kekurangan keupayaan untuk berfokus. Yang suka berfokus, yang mungkin selalu lupa barang kan. Dan yang kedua itu hyperaktif dan impulsif. Dan itu ADHD. Ya, so berbeza. Tapi kadang-kadang kalau kanak-kanak yang ada autism mungkin mereka fokus pun boleh kurang fokus, tapi kekurangan fokus itu puncanya sebab untuk pencabaran komunikasi mereka. Okey, kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan melihat satu kajian kes yang menampakkan ibunya bersungguh-sungguh untuk mendapatkan sokongan awal bagi anaknya. Teruskan bersama kami dalam Sembang Sihat. Saya tak boleh bayangkan Afa, anak saya, bila saya tak ada. Macam manalah kalau anak saya ni, saya tak boleh nak bayangkan kalau tiba-tiba saya tak ada ataupun suami saya tak ada ataupun keduanya tak ada. Saya Masyidah Abdullah, ibu kepada Afa Zuhair yang menghidap autism atau autisme tahap 2. Saya mula mengesyaki dan Afa menghidap autism saat dia berusia sekitar 2 tahun lebih, masuk ke 3 tahun, sebab dia tidak boleh seperti anak-anak normal yang lain berkomunikasi ataupun saat saya bermain sama dia, dia agak lain daripada anak-anak normal. Semua mainan tu dia akan masukkan ke dalam mulut. So agak berbeza. Kalau saya kasih kereta, instead of dia cuba bermain dengan kereta tu, dia akan susun sepanjang-panjangnya tu, dia akan susun mainan tu. So waktu tu saya dah mula macam, okey ni macam lain kan. So saya patah balik ke doktor. Doktor sarankan untuk pergi ke EPIC. They call it Early Intervention Program kat Singapura. Time tu memang penuh EPIC kelas kat Singapura. Sana sini memang tak ada slot. Jadi saya ambil peluang dengan di sekolah di Kuala Lumpur. So selepas occupational therapy di sana, perkembangannya agak berbeza. Dia dah boleh duduk, dia dah boleh tidur, dia agak lebih tenang. Kira-kira dia boleh macam duduk, diam, lebih fokus. So berbeza nak compare dengan sebelum EPIC. So bila dapat slot kat Singapura, saya cepat-cepat ambil slot tu. Jadi bila saya bercampur dengan semua ibu-ibu istimewa saya panggil kat Singapura ni, so diorang cakap, okey, anak I ADHD campur autism. Oh, anak I macam mana? So daripada situ kita share, kita banyak kongsi apa yang kita rasa, apa yang persamaan. So I hantar, alhamdulillah I dapat sekolah childcare yang boleh terima dia. So I masukkan ke sekolah childcare tu, and from that school memang banyak sangat beza yang I nampak. So dia dapat both. Dia dapat satu sekolah yang dengan anak-anak istimewa, lagi satu sekolah dengan anak yang normal. So bila umur dia 6 tahun tu, dia dapat diagnosis autism tu, perkembangan dia is dalam sekitar umur 18 bulan. Sekarang dia dah 11 tahun. Bila kita redo balik, kan, perkembangan dia adalah sekitar dalam budak usia mungkin 3 tahun. Ini antara benda yang saya rasa ramai ibu-ibu takut kat luar sana, ibu bapa autism kan. Pasal kalau dia remain as it is right now, ataupun dia tak ada perubahan, so bermakna sampailah ke tua, dia akan mungkin tidak boleh jaga diri sendiri, and mungkin kita pun dah tak kuat untuk jaga dia. Antara yang saya harap sangat dia boleh berdikari lah. Cabaran dan dugaan setiap manusia ni berbeza-beza ya, dan semoga adik Afa dapat menempuh hari-hari mendatang dengan baik.
Ya, juga kepada Puan Masyita, maklum sahaja tugas selaku pendamping atau caregiver ini bukannya sesuatu yang mudah. Apakah sebab-sebab munculnya perkembangan yang lewat dalam perbualan atau pergerakan kanak-kanak ni, doktor? Ada banyak sebab yang boleh menjadi punca. Ini kita sebagai pakar kan kita lihat dalam bidang mana perkembangan itu lewat. Sama ada bidang motor, bidang berbahasa, bidang sosio-emosional ataupun tingkah laku. Jadi doktor, bagaimana kita boleh merawat keadaan ini? Adakah melalui ubat-ubatan atau kita harus hantar mereka ke terapi? So kalau perkembangan lewat dalam global itu, terapi itu boleh membantu. Ya, kalau lambat bertutur, kita boleh hantar kepada speech therapist. Ya, speech therapist itu akan menggunakan ada aktiviti ataupun untuk membantu mereka bertutur. Atau kalau masalah itu dalam pergerakan, boleh hantar kepada pakar fizioterapi untuk membuat senaman atau aktiviti untuk menyokong perkembangan mereka. Kalau autism itu tak ada ubat yang boleh makan, tapi banyak terapi atau banyak penyokongan yang kita boleh bagi untuk membantu perkembangan itu. Okey. Ya, yang kemahiran yang pertama kanak-kanak ada perlu, mereka mesti ada pemerhatian atau attention kepada orang lain. Ya, sejak dari awal kanak-kanak melihat sekeliling mereka, persekitaran mereka. Jadi yang penting penjaga atau ibu bapa mereka mesti berinteraksi dengan mereka, mesti ada respons yang bagus kepada apa yang kanak-kanak itu buat, dan persekitaran mereka mesti sihat. Ya, mesti ada tidur yang baik, khasiat makanan yang baik. Semua ini akan Terjagalah. akan membantu otak itu berfungsi dengan baik. Dan doktor, saya nak tanya ya, diagnosis autism, disleksia dan ADHD misalnya hanya mendapat perhatian umum sejak kebelakangan ini. Jadi adakah ini bermakna keadaan ini tidak wujud 50 tahun yang dahulu? Sebenarnya tidak. Keadaan seperti autism, disleksia dan ADHD memang sudah wujud sejak dahulu lagi. Perbezaannya ialah tahap kesedaran, kefahaman saintifik dan kaedah diagnosis yang jauh lebih maju pada masa kini. I think pada masa lalu kanak-kanak yang kalau tak boleh baca dipanggil malas ataupun nakal. Tapi Sebenarnya sekarang, disleksi. sebenarnya mungkin ada disleksia. Jadi cakap berkenaan disleksik ni, Dr. Tan akan tunjukkan bagaimana seorang kanak-kanak yang mungkin berhadapan dengan masalah disleksik berfungsi. Okey, aktiviti kali ini mudah. Nanti di atas skrin itu akan ada satu teks yang mudah. Cuba tafsirkan atau decode teks itu. Okey, boleh. Sedia? Boleh. 30 saat ya. Okey, dah tamat. Okey, mari kita lihat jawapannya. Saya sayang mama anda boleh semak tengok. dan papa saya sebab mama dan papa saya lah yang sayang saya seadanya. Ada yang salah ke tadi? Tak ada? Tak ada Saya- salah, cuma saya- tak Tak ada? cukup masa saja. Oh, lambat. Jadi doktor, apa sebenarnya yang terpapar tadi? Kalau kita tengok yang sebaliknya, terbalikkan, mungkin ada apa yang dihadapi oleh kanak-kanak atau dewasa yang ada disleksia. Okey. Ya, mereka perlu lebih berusaha untuk membaca, walaupun perkataan itu mungkin mudah untuk kami baca. Ada yang melihat huruf itu mungkin terbalik atau bergerak-gerak, ya, dan susah untuk mereka membaca. Okey. So, IQ mereka normal, tapi saja dalam gangguan pembelajaran untuk membaca. Apa yang menyebabkan disleksia itu? So ini gangguan pembelajaran di bahagian otak kita yang mentafsirkan atau untuk mendekod baca itu. Okey. Ya, kalau kanak-kanak tidak diajar, kita tak boleh panggil dia disleksia kan? Ya, sebab disleksia itu gangguan pembelajaran yang walaupun kita sudah mengasuh, sudah mengajar, akan tetapi masih gangguan itu masih ada. So biasanya umur 7, 8 lebih. Ya, yang kita sudah kasih macam extra help, masih sudah bagi terapi pembelajaran, tapi gangguan membelajar itu atau membaca masih ada, dan baru itu akan suspek ada disleksia. Lebih-lebih lagi 7, 8 tu usia di peringkat sekolah rendah. Sekolah Dia rendah. kalau tak boleh membaca, semua terjejas juga. Yes. Ya. Tapi kalau sudah awal kita sudah mengesan simptom-simptom macam susah untuk kanak-kanak itu belajar, walaupun kita sudah ajar banyak kali, boleh pun mulakan terapi awal. Ya, multisensory, mungkin guna gambar, mungkin guna warna, ya, cara-cara yang lain yang boleh membantu mereka berfungsi dengan baik. Nampaknya banyak lagi yang kita sebagai ibu
dan bapa perlu belajar untuk pastikan anak membangun dan membesar dengan sempurna. Sebentar nanti, Biwa juga akan kongsi tugasan yang diberikan kepadanya. Tapi sebelum itu, kita akan berehat dahulu. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Sebelum rehat tadi kita telah pun faham tentang antara isu-isu yang menyumbang pada pembangunan kanak-kanak dan saya rasa ia melibatkan penguasaan akal dan memori yang banyak. Jadi apakah permainan yang kita akan mainkan hari ini, Doktor? Okey, permainannya mudah yang menguji bagaimana memori, fokus dan koordinasi antara faktor utama dalam pembangunan kanak-kanak. Okey. So Okey. pemain pertama harus lakukan 2 aksi. Okey. Dia ikut dengan pemain kedua mengulang aksi tersebut dan tambah 2 lagi dan seterusnya sampai seorang gagal. Okey, boleh. Fokus dia. Alamak. Okey. Mungkin doktor boleh jelaskan tentang permainan ini. Okey, so permainan ini melatih working memory ya. So kanak-kanak perlu mengikut urutan pergerakan. I think kalau ini kan mainan biasa yang kita boleh main dengan kanak-kanak kita. Dan permainan ini boleh melatih memory mereka. Ya. Koordinasi meningkatkan lagi keupayaan mereka dan ia juga merupakan tugasan yang diberi kepada Biwa dan anaknya. Ayo kita saksikan. Hai, saya Biwa Mastura dan bersama saya anak sulung saya. Hai, nama saya Ashmul Syaku. Okey, dan hari ini kami diberikan homework untuk melakukan tugasan. Tugasan yang pertama, kami kena lipat baju 5 helai pakaian dalam 1 minit. Saya sudah habis dah. 10, 9, 8, 7. 50, 49, 48, 47. Tugasan yang kedua, kami kena kira backwards atau kira mengundur daripada 50 hingga 1 dalam bahasa Melayu dalam 1 minit. 7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1. 50. Relax abang. 49. 48. Yang terakhir, kami harus melakukan dua-dua tugasan itu bersama dalam 1 minit. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Rasanya boleh fokus tak bila buat dua-dua tugasan itu bersama? Tak boleh. Susah. Mencabar tak? Tak mencabar. Mencabar. Terima kasih. Hai, sampai dia keliru mencabar ke tak mencabar tu. Jadi bagaimana doktor? Adakah disarankan untuk lakukan aktiviti begitu di rumah bersama anak-anak yang sedang membesar? Ya, itu senang kan saya cakap. Perkembangan itu banyak dengan interaksi dengan keluarga. Ya, jadi yang penting bagi mereka berdikari buat benda yang setiap hari. Simpan baju, kan, simpan mainan, lipat baju macam gitu, main je. Dan semua ini memerlukan kemahiran motor, fizikal, bahasa, komunikasi dan sosial emosional. Saya nak tanya, ada tak senarai ringkas yang kita boleh gunakan untuk membantu kita mengenal pasti tahap perkembangan pada diri kanak-kanak? Ada, kita boleh rujuk pada poster ini. Yang penting kita boleh lihat ada bidang yang berbeza dalam perkembangan. Okey. Motor, Ada 4 motor kasar, macam berjalan, merangkak. Motor halus menggunakan tangan, melukis, pertuturan dan bahasa. Okey. Dan social interaksi ataupun adaptive skills. Mau tahu makan, tahu pakai kasut gitu. Ya. Dan ada umur kan, tengok usia tu 6 bulan, 9 bulan, 1 tahun, 1.5. Hinggakan? Umur sampai umur 4 biasanya, ya. Okey. Dan penting untuk pergi untuk pemantauan yang sudah ada. Okey. Ya. Okey, selain itu satu lagi bentuk aktiviti yang mudah digunakan setiap hari ada permainan dengan menggunakan blok yang asas ini. Dengan menggunakan mainan ini saya boleh memantau atau menilai dengan semua bidang perkembangan itu. Okey. Ya. Contohnya kalau kita bermain dengan blok ini kan, kalau saya tengok kanak-kanak itu boleh meletak ke atas. Yang ini saya menilai kemahiran motor mereka. Itu satu, ya, visual. Ya, kanak-kanak itu mesti mau tahu, lihat, lepas tu letak ke atas.
Dan yang kedua, bila saya lihat mereka interaksi dengan saya boleh memantau sama ada mereka interaksi itu betul. Ya. Mereka tahu berkomunikasi dengan saya. Walaupun kan kalau mungkin umur 1 tahun belum lagi tahu bercakap, tapi mereka boleh melihat saya. Ya, mungkin tunjuk. Ya, some body language, ya, mungkin belum berbahasa. Dan kalau untuk umur yang lebih, usia lebih, umur 3-4 tahun, saya boleh menilai bahasa mereka. Kalau saya tak bagi, saya tengok sama mereka boleh tanya berbahasa, kasih satu. Ya, ataupun mungkin umur 4-5 saya boleh menilai kemahiran kognitif, saya boleh bertanya, oh, warna apa ni? Ya, ada berapa? Ya, so itu berbagai jenis kemahiran, perkembangan yang boleh menilai dengan bermain Permainan saja. ini je ya. Sebelum kita akhiri rancangan, Dr. Tan mungkin boleh rumuskan jurnal kesihatan untuk topik kita hari ini. Pertama, yang penting kita perlu selalu perhatikan tanda-tanda awal dalam kemahiran perkembangan. Dalam 4 bidang yang besar itu, perkembangan motor, perkembangan bahasa dan komunikasi, social skills dan emosi. Yang kedua itu pun tindakan awal. Tak perlu ada diagnosis atau nama diagnosis. Yang penting kalau kamu sudah lihat ada perbezaan atau kelewatan, ya, lebih cepat dapat tindakan yang awal. Ya, sebab kita faham tindakan yang awal, peluang untuk improve tu lebih. Ya. Okey. Dan I think yang ketiga, kalau yang penting saya dapat untuk semua yang hadir hari ini, sebagai ibu bapa atau penjaga, kita mesti meluangkan masa yang betul. Ya, quality time dengan kanak-kanak kita, berinteraksi yang responsif, main je. Ya, tak perlu barang-barang yang canggih. Ya. Dan itu kan penggunaan skrin tu kalau boleh kurangkan, ya, replace dengan masa-masa yang ini, ya, interaksi, bersosial dan just main. Asalkan luangkan masa. Ya. Sebaik semampu mungkin lah. Semampu mungkin. Ya. Jadi itulah dia rumusan jurnal kesihatan untuk episod terakhir Sembang Sihat musim keempat. Jadi terima kasih Dr. Tan Mei kerana telah mencelikkan kita dan juga ibu bapa di luar sana tentang isu-isu pembangunan kanak-kanak. Ya, juga terima kasih kepada selebriti undangan Junaidi Saili dan juga Biwa Mastura ya kerana bersama kami hari ini. Masanya untuk saya dan Ainun undurkan diri. Kami harap anda semua telah meraih manfaat daripada perkongsian kami sepanjang 13 minggu ini. Ya, dan ingat jangan tunggu sampai melarat baru jumpa doktor. Kesan gejala pada peringkat awal agar kualiti kesihatan lebih terjamin. Sehingga kita bersua lagi di lain kesempatan. Jaga diri dan jaga kesihatan. Jumpa lagi dalam Sembang Sihat.